Okey, assalamualaikum kawan-kawan. Malam ni kita belanja Jupiteru auto start. Model Jupiteru kita pasang dekat kereta KE70. Tak ada orang eh. Tengok kereta betul tak kereta apa ni? Ya. Yeah. Kereta orang lama bhai. Kita belanja eh. Kita belanja satu kali. Kunci dekat tangan. Kunci ada? Tak ada. Hai, orang tak ada. Kita try. Engine start. Engine start. Kita tengok. Ya, lampu sudah hidup. Turbo timer hidup. Sudah hidup. Ngam. Kereta hidup. Blub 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 blub. Orang tak ada ya, kunci kat tangan ya, kereta sudah hidup ya. Ya, percaya KE70. Ngam-ngam soy. Hai bang, KE70 dah ada. Ni model-model latest punya. Padu tak padu. Kita try engine stop. Engine pun stop. Okey, model ni saya beritahu, model ni boleh lock, boleh unlock kereta. Dia pun ada turbo timer. Dalam ni pun ada temperature. Kita boleh read segala-galanya. Macam-macam benda lah boleh read dalam ni. Jarak dia, jarak penggunaan ni memang sangat jauh. Kalau kawasan lapang boleh cecah 2.5 km. Kalau kawasan berbangunan apa semua, cukuplah 250 m. Mengah sebenarnya ni. Mengah baru siap. Owner dah boleh collect dah ni sebenarnya ni. Tapi kejap lagi contact owner. Try lagi. Engine start. Alhamdulillah, segalanya berjaya, berjalan lancar. Ya, hidup, hidup bhai. Ya, tahniah, anda telah berjaya. Yang mana model-model KE boleh roja-roja, yang mana nak pasang auto start, takkanlah KE70 boleh pasang. Setakat Myvi Alza tak boleh pasang kot. Kan, dapat tak? Haha. Alhamdulillah, engine stop, berjaya. Okay, thank you support kawan-kawan. Kalau rajin-rajin share lah, nanti kod-kod dapat diskaun ke, dapat murah-murah ke, dapat barang free ke, kod-kod lah kan. Okay, thank you.